7,905. 0.91. 8. 81. Alright. Meter per saat. Okay. Ha. Jadi mana lagi dia suruh banding last sekali D. Bandingkan nilai hal laju orbit DC dengan hal laju lepas satelit. Kau nak banding? Kau nak cakap apa? Tolak. Beda. Tolak. Ha, banding tu macam kamu cakap je. Siapa lagi besar, siapa lagi kecil? Oh. Ha. Banding. Ha, laju mana lagi besar? Hal laju orbit kan laju lepas. Laju lepas. Ha, hal laju lepas satelit lebih lepas, lepas daripada hal laju orbit. Orbit. Laju lepas. Lepas lebih besar daripada halaju orbit. Halaju orbit. Jadi kalau dalam fizik, kamu boleh tahu pakai simbol ni. Ni, simbol ni boleh pakai. Lebih besar, lebih kecil. Nah, ha? Ha, simbol sama dengan pun boleh pakai. Jadi dua benda sama, kamu boleh tulis hala, sama dengan kat tengah dia. Tak payah tulis panjang-panjang. Oh, macam boleh short form tu. Ha, boleh short form ni. Boleh pakai simbol ni. Okay. Ha. Jadi hal laju lepas adalah lebih besar daripada hal laju orbit. Lebih besar banyak mana? Lebih besar sebanyak punca 2 ni. Ha? Cuba kita, cuba kamu check betul tak? Jadi V hal laju lepas ni. Jadi V lepas, kata V lepas ni. V lepas, tak, bukan. V orbit, V orbit adalah sama dengan punca 2 darab dengan V, V lepas. V lepas betul tak? Cuba kamu ambil. V lepas kamu 11,181 kan? Cuba kamu darab dengan punca 2. Dapat tak nilai hal laju orbit kamu? 11,181 darab dengan punca 2. Dapat apa? Dapat tambah 1,000. Ha, apa? Darab-darab. Darab. Jadi yang ni relationship antara dua orang ni. Sebab beza dia ada benda ni. Ha, jadi patutnya darab kalau kita ambil V lepas ni. V lepas kita kan, kita darab dia dengan punca 2. Kita akan dapat nilai yang dekat dengan ni. Tak dapat sebijik lah sebab kita dah bonda. Eh. Ha. Tapi dapat tak 7,000 lebih? Darab apa? Kau faham tak? Tengok ya, dia tulis V orbit sama dengan V lepas darab dengan punca 2. Cuba kamu test, betul tak 11,181.38 ni darab dengan punca 2 dapat V orbit tak? Dapat tak? Dapat V orbit tak? Dapat tak? Boleh kira tak? Okey, 11,181.38. Darab punca 2. Test terbalik kot ni cikgu buat ni. Saya sekali lagi. 7,905.81 darab punca 2. Ha, terbalik, sorry. V sorry. V lepas kamu, ha, sebab dia ni lagi besar kan. V lepas adalah sama dengan punca 2 darab dengan V orbit. Ha, cuba kamu kira semula. 7,905.81 ni darab dengan punca 2. Dapat berapa? Terbalik. 11,181. Ha, dapat 11,181 kan? Ha. Sebab itulah, sebab dia beza dia sikit je. Beza dia ada punca 2. Jadi maknanya VL kamu ni besar, besar sikit daripada VO ni sebanyak nisbah punca 2. Boleh? Sebanyak nisbah. Itu sampingan je lah. Alright. Ini apa dah? Okay. Mari kita kira satu lagi soalan. Planet Marikh pula. Jadi planet Marikh mempunyai sistem 6.4 darab 10.23 dengan jejari dia 3.39106. Hitungkan hal laju lepas dia. V lepas planet Marikh. Punca apa formula dia tadi? 2dm kan? 2dm over R. R. Okay. Yes.
6.67 darab 10 kuasa negatif 11. Sebab dah banyak kali buat, lama-lama ingatlah G tu. Walaupun dia tak bagi, kamu dah hafal. Okay, jadi M kita planet Mareh punya lah, 6.4 darab 10 kuasa 23 dengan 2.39 darab 10 kuasa 6. Okay, berapa kamu dapat? Dapat 5,018. Ha, betul, 5,018 poin 43. Ha, betul, 5,018.43. Perlahan ke lagi laju daripada bumi punya? Laju lagi. Ya ke? Okay. Ya, ya. Eh, tak, silap-silap. Perlahan. Perlahan lagi kan? Perlahan sikit. Ha, tadi 11,000. Tadi 11,000, yang ni 5,000 ya? Okay, 5,000. Apa sebabnya? Apa faktor yang menyebabkan yang ni kecil daripada tadi? Gravit. Dia punya radius tu. Radius ni? Ha, radius. Radius. Mari kecil ke besar daripada bumi? Kecil. Daripada bumi. Jadi daya gravitasi kurang daripada bumi. Jadi bila daya gravitasi dikurang, hal laju yang diperlukan untuk melepasi daya gravitasi itu pun jadi kurang lah. Nah, ini ditanya, bincangkan kepentingan hal itu lepas bagi kapal angkasa yang hendak dilancarkan ke Mareh. Nah, jadi penting tak kamu tahu nilai ni? Kata kamu kat Mareh, kamu nak keluar daripada Mareh. Penting tak kamu tahu nilai ni? Nilai? Ha, penting tak hal itu? Penting dari segi apa? Kenapa penting? Perkiraan dia. Ah, nak kira apa? Nak kira minyak mana kamu nak pakai, kan? Jadi kalau kata kamu nak kira angkasa lepas, nak kira kapal angkasa lepas lalu linear ni, mesti kamu kena ambil kira banyak mana minyak kamu nak pakai, cukup minyak. Tapi kalau kamu tengok cerita pasal apa roket, siapa tengok Interstellar ke apa, dia cakap kan minyak dia banyak ni je, dia tak boleh pergi, dia tak boleh keluar nanti kan. Ha, sebab itulah, sebab dia kena lepas daripada certain hal laju tu baru dia boleh keluar dari tempat tu. Jadi dia kena ambil consideration, kata dekat bulan ke apa, dia kena tahulah banyak mana dia nak lepas graviti bulan tu. Kalau dia terhenti guna minyak, dia tak cukup, dia tak boleh balik. Ha? Selama-lamanya lah dia lekat kat bulan. Ha, macam tu. Okay, jadi pentinglah dari segi tu. Kalau sebab hal laju ni tetap. Ha, jadi kalau kata dia tak tahu nilai ni, mungkin dia tak tahu pun minyak dia cukup ke tidak untuk keluar daripada Mareh tu. No? Okay. Jadi apa kepentingan dia kepada kita, hal laju lepas ni? Kita boleh tengok ini daripada buku teks yang aku ambil. Okay, jadi yang ni ada beberapa manfaat dan implikasi hal laju lepas. Ni kat bumi ni keliling ni ada atmosfera kan. Ni kamu punya gas ni gerak laju ke tidak? Gas gerak laju tak? Oh laju. Tak nampak, laju. Tak tahu. Laju, tak nampak, tak tahu. Boy, kamu belajar kimia kan? Ni gas belajar. Gas bergerak laju. Ha, ni laju gas. 500 meter per saat. Jadi walaupun dia gerak laju, dia gerak laju lagi sebab masih kurang dengan hal laju lepas. Dia tak payah risau pasal oksigen kamu terkeluar ke angkasa lepas. Faham tak? Jadi sebab tu kita punya, alhamdulillah kita punya hal laju lepas bumi ni tu. Kalau tidak, semua atmosfera ni terlepas keluar daripada bumi, kamu tak boleh bernafas kat bumi ni. Faham? Okay, jadi dia kata kat sini laju linear ni 5 meter per saat, tapi sebab hal laju lepas bumi ni tinggi lagi, jadi sebab tu atmosfera kita boleh berada, graviti masih boleh tarik dia. Jadi kalau tiba-tiba graviti tak wujud, atmosfera tu semua akan hilang daripada bumi ni. Lama pun matilah sebenarnya, tak boleh kan. Okay, lepas tu kes kedua ni, kamu ni kapal terbang. Okay, kapal terbang kamu walaupun dia pergi jauh laju-laju, kamu ada pernah fikir tak kenapa kapal terbang yang bergerak luruh ni tapi tak pernah terkeluar daripada daripada bumi? Ha, jadi sebab apa dia tak keluar? Sebab tak sampai. Ha, tak sampai hal laju lepas tu. Paling laju dia gerak hal laju supersonik ni sampai 2200 meter per saat saja. Laju ni tapi tak cukup laju lagi, kurang daripada hal laju lepas, jadi selamat. Maksudnya kamu boleh buat kapal terbang yang pergi laju-laju-laju sebab tak payah risau pasal dia terkeluar orbit. Ha? Okay. Jadi sekarang ni laju dah tau, lagi laju dari supersonik. Berapa kali ganda laju daripada supersonik tu, maknanya dia dah capai hal laju bunyi. Ha lah, jadi kita boleh bagi kapal terbang kita berapa kali ganda hal laju bunyi
masih lagi boleh kekal di orbit bumi sebab masih kurang daripada hal laju lepas ni. Alright, satu lagi roket ni lah, pembakaran bahan api perlu menghasilkan kuasa rejang yang tinggi bagi bolehkan roket mencapai hal laju lepas. Jadi kalau kita nak hantar ke angkasa, kata nak hantar satelit, kita kena ukur betul-betul lah cukup tak kita punya bahan bakar ni untuk kita lepas daripada hal laju lepas. Habis dah tajuk ni. Selesai. Subhanallahul azim. Okay, jadi habis dah. Susah tak tajuk ni? Senang tak belajar tajuk ni? Okay, cuba. Semula-semula okay lah. Banyak. Yang seronok tapi yang bila kira-kira mungkin kamu tak berapa seronok lah. Tapi tak apa, kamu tengok ni formula yang kita belajar banyak ni je dengan tambahan tadi kita tambah hal laju lepas kan dengan tenaga kumpulan graviti. Dua biji tambah. Okay? Ya. Yeah. Jadi, untuk pengetahuan kamu, jadi cikgu ingatkan kamu, kita dah habis tajuk ni, jadi cikgu akan buat satu quiz online untuk kamu. Quizzes boleh? Cikgu akan buat satu quiz. Kamu pernah kan buat quiz kat Quizzes? Pernah? Nah. Jadi dia ada soalan kiraan dengan soalan konsep lah. Jadi sebab dia test, kamu hanya boleh sediakan kertas kamu ada formula je atas dia. Boleh? Jangan cheat. Nah. Jadi formula yang dibenarkan, formula yang ada kat sini. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dengan formula kat bawah tadi, hal laju lepas tu. Jadi kertas kamu kena ada formula ya. Kamu jawab soalan quizzes tu dalam masa diberi. Yang lain-lain ni tak boleh ada tau. Jadi tak boleh buka nota tengok hukum Kepler apa ke, hukum Gravitasi Newton. Nah, kamu buat macam test. Baik. Jadi cikgu akan boleh. Cikgu akan uploadkan dalam minggu ni dan cikgu mungkin akan bagi kamu tempoh sebelum untuk kamu jawab quizzes tu. Boleh? Kamu boleh study dulu sebelum kamu jawab. Jadi cikgu harap kamu boleh dapat result yang elok lah. Jadi samping tu cikgu akan bagi kamu soalan struktur sikit untuk kamu buat yang mungkin yang berformat panjang-panjang sikit kan. Yang tu latihan bukan test. Nah. Okay. Jadi habis dah. Jadi berapa orang tinggal? Ada 5 orang tinggal. Orang lain internet slow kan?